guys, welcome back to my YouTube channel. So hari ni Mira nak buat review Shopee lagi. Nak hujan dah kat luar. Okay, tak apa, kita buat je review. Kali ni punya review memang best gila. Mira nak cakap korang ni benda yang gegas paling suka. So, stay tuned, okay? Okay lah, tanpa membuang masa, marilah kita review bag dari Shopee yang harga below RM100, okay? Bag ni, tak sabar je, tak sabar. Okay, Mira suka beli bag ni sebab bolehlah Mira buat konten untuk TikTok nanti. Jangan lupa follow TikTok Mira, okay guys? TikTok Mira search Mira Abdullah kat sini. Okay. Nanti pun Mira buatlah juga review pasal TikTok tu guys. Okay lah, marilah kita ke first bag kita yang ni. Mira kumpul tau sebab biasalah kalau kita order daripada China, dia mesti ambil masa 2 minggu, kadang ada yang dekat sebulan, ada juga yang 2-3 hari, dan ada juga parcel saya yang telah dibuka. Okay, tunggu je Okay, ni first bag. Tada! Cantik weh, this one cantik. This one kan, harga dia tak tahu, tapi tak ingat, betul tak ingat. Tapi marilah kita tengok dulu material dia. Korang nice, korang dia macam snake skin macam tu. Hujan lah guys. So kalau Mira cakap tak dengar sangat tu, sorry. Okay. Mira suka. Tapi biasalah sampai-sampai dah ada kemek-kemek sikit kan. Macam dalam dia okay. Comel. Okay lah, okay. Nice ke? Nice. Yang ni, tapi tak ada zip. So macam tutup macam tu. Kalau orang nak celup nak buka beg hang macam siap, ambil hilang. Selamat. Okay, tali dia nice. Mira suka tali tebal macam ni. Okay lah, comel. Jangan menurut harga dia. Okay, for this one kita pakai dulu. This one harga dia, kita kena tengok balik lah kat Shopee sebab kita tak ingat harga dia. Tapi murah je lah, tak silap Mira. Mira tak beli lah mahal guys. This one harga dia RM16.20 guys. RM16, cantik gila kalau nak. Okay deh, matching dengan baju. Nice. So dia macam, kau tengok, macam snake skin kan. Lawa, serius lawa gila. Dia warna macam dalam kamera kan nampak macam a bit white kan. Dia actually macam warna cream puff macam tu. Sedap lah cream puff. Hari ni lah parcel saya yang sudah dibuka ni oleh office mate saya. Dia ingat parcel dia. Lepas tu dia lupa tengok kod Murah Abdullah. Okay, Kak Rosie, this is my parcel. Next time you kena tengok balik betul-betul Murah Abdullah, it's not Rosie Haraiza. Okay, kantoi lah beli bag. Hang ni memang cakap dengan korang ni memang dah aim lama dah dekat Shopee tu. Kali ni dapat juga. Tan-tan-tan, saya nak tengok harga. This one. Okay, this one guys, ni pun murah, bawah RM30 juga. Okay. Cantik guys. Tan-tan, tada! Cantik gila guys, korang tengok. So pretty guys. Cantik gila. Korang tahu tak ni bag ni inspire daripada bag apa? Bag Dior. Bejur. Gitu. Cantik gila korang. Sama macam dalam gambar, tak tipu.
Harga dia RM28.90. Cantik lah comel. Banyak colour. Dia ada colour putih, ada colour warna coklat, hitam. Tapi Mira pilih hitam lah sebab Mira rasa macam hitam senang gila nak matching. Lepas tu baju Mira banyak lah warna ni matching hitam ni lah. Okay, mari kita buka punya dekat dalam ni. Mira suka tali dia. Mira suka dia 2 tali. Guys, dia 2 tali. Kau nak? Oh my god, 2 tali dia. Nice. Wah, tali ni tak ni. Suka gila. Saya suka gila. Tada. Mira pasang tali dia. RM28.90 mana nak dapat. God. Nak tunggu nak beli yang the betul bag Dior. Kena kaya lah. Tunggu korang subscribe Mira punya YouTube ni. Jangan lupa subscribe guys. Subscribe Mira Abdullah. This one. Wow. Tudung daripada Duchess gitu. Lavi and Rose Mira design okey tudung ni. Tapi dah tak ada dah. Banyak habis dah okey. Nanti kalau korang nak tengok tudung Mira design lagi, dekat Duchess by CPG ada nanti next collection lawa gila. Puji dia sendiri sebab dia sendiri yang design. Okay. Sempat lagi Mira. Tali. This one. Suka dia punya ni pun nampak macam apa panggil sturdy gila. Macam lawa lah. Serius lah lawa gila. Kau nak macam ni pun lawa guys. My god, it's so pretty. Matching dengan baju Mira, dengan tudung Mira. Fadu item yang Mira beli ni guys, tak mengecewakan lah. Mari kita tengok item yang ketiga dekat pada kelima. Banyaknya Mira beli. Guys, I'm so excited sebab bag yang cantik. Okay, yang ni. Yang ni ada berapa ni? 2 ke 3? Ni satu kedai. Ada satu kedai yang macam kalau kita beli satu bag, yang kita tengok ada bag tu macam baik gila bag. Pasal harga pun lebih kurang je. Kita pun beli je lah. Terus kedai kan senang. Tan. Bag yang pertama. Apakah ini warna kegemaran saya? Kuning. Hingga sebentar kita buka dia. Comel. Tapi itulah kemek. Hujan guys kat luar. So dia akan cakap kuat sikit. Okay. Apa ni? Comel gila. Ni pun sama juga. Alah, tapi dia macam dah terbuka sikit lah kat sini. Sayangnya. Dia suka dia ada macam ni kat bawah. So macam bila kita letak nanti macam sayangnya. Tapi dia macam sticky sikit lah korang. Kain dia. Yang ni pun sama macam bag yang material yang first tadi tu. Dia macam snake skin lah macam tu. Ada ni dalam dia. Buka. Wow. Dia ada 1, 2. Dia punya handle. 3 guys. 3 handle dia. Ini yang panjang. This one yang pearl. Lepas tu yang ni. Okay. Sekejap Mira nak try. Mama dah suka kat dalam beg kemek macam ni. Tapi dia cantik. Colour kuning. Nak letak set. Mari kita letak lagi. Pergi dia. Cantik elok. Bagi korang tengok. Cantik.
Dia cantik sebenarnya, tapi biasalah barang murah. What do you expect? Nak dapat macam beli beg Chanel? Memang tak lah. Dari Shopee kan. Ya, kita kena improvise sikit. Kena letak barang yang padat-padat supaya dia dapat bentuk dia. Dia tak ada apa, zip. So hanya bergantung kepada wrapping dalam ni. Okay, Murah kat Okay, yang ni kamera jet korang. Ya! Ini harga berapa? Tak tahu set. I'm so excited nak tunjuk kat korang barang ni. Okay, ini adalah first handle. Begitu ya. First handle. Dekat dalam kamera nampak macam warna kuning terang kan. Dia sebenarnya macam a bit mustard sikit. Okay, mari kita tukar. Kita boleh pasang yang ni. This one handle yang pun gelang guys. Betul. Oh, boleh kena gelang. Oh my god. Betul tak muhung. Boleh buat ini. Allah Akbar. Boleh jadi gelang kalau tengok aku pakai. Ambil kau. Gelang dari Sabah. Mutiara, okay. Selain daripada menjadi handle bag, dia boleh juga menjadi gelang tangan anda. Nak ni. Sekejap, Mira pasang. Mira suka tau handle pearl ni. Dia nampak macam ala-ala klasik. Dia ala-ala macam Marilyn Monroe vibe gitu lah. Sini. Geram aku. Dia tak berbulat elok. Tapi okey lah guys. Letak sikit, bagi padat kat dalam. So, dia akan jadi bentuk dia yang bulat-bulat. Okay, set ni harga dia This one is RM11.88. Cantik guys. Memang cantik. Sama macam dalam gambar. Cumanya dia tak bentuk bulat elok lah. Sebabnya tak pakai lagi kot. Okay, kita pergi kepada bukan second dah. Item yang keempat. Itu. Oh, boleh beli dua je lah satu kedai ni. Tada! Guys, this one also pretty guys. Cantik gila. Ni apa ni? Tali pinggang ke? Bukan tali pinggang anda. Ini adalah bag. Bag, okay. Yang ini harga dia RM10.99. Keceng. Buka dah. Tak ada apa-apa. Ingatkan poket. So, dia macam mana ni? Oh, macam begini ke? Dia memang lekat sini. Ke macam mana ni? Confused. Okay, mari kita tengok ada apa kat dalam dia. Okay, ada handle first. Geram pula aku. Kenapa ni? Macam mana ni sebenarnya? Kat nama Mira pasang. Oh, kena bagi dia pakai tali pinggang juga sebenarnya. Oh, Mira dah tahu. Ni apa function dia? Sekejap. Finally. Sel-sel otak berhubung. Ni sebenarnya korang boleh buat macam ni. Boleh jadikan clutch. Masukkan mallet handle kat dalam. So, macam okay. So, macam clutch gitu. Macam, okay. Kan banyak kan. Pakai macam ni sekarang ni. Geram aku. Kena macam ni lah. Sekejap nak. Handle first. Hujan kat luar. Jangan marah, hujan tak baik, berdosa. Ni handle dia yang kedua. Ada lagi, banyak ni handle. Oh. Handle dia begini. Bukan satu tadi, tapi dua. Comel weh, this one comel gila. Cantik. Suka. Tada! Comel guys. Comel gila. Kalau korang tak nak ni nampak, nak ni, handle ni nampak, boleh nyorok kat dalam dia. Sini. Masukkan dekat dalam.
Okay, ni macam nice jugalah sebab dia ada zip. Zip kat dalam ni. Biasalah kalau bag Shopee ni dia tak banyak kompartmen. Dia ada satu je kat dalam dia. Okay lah, tak handphone, dia tak purse, dia tak power bank, dia tak lipstick. Cukup. Nice. So, Mira rasa okey lah 4 ni review. Nanti kalau korang nak Mira review lagi bag Shopee ke tak, bag Shopee lagi yang murah-murah yang below RM50, korang beritahu Mira. Okay, Mira willing je buat. That's all. 4 item Shopee bawah harga RM50. Bukan 100, bawah RM50 je pun cantik dan elok. So, ini antaranya. Ting, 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 ting. Kalau korang nak beli, nanti Mira attach kat bawah tu link sekali, okay? Ataupun korang just je ikut nama gambar yang Mira bagi ni, okay? Okay guys, jangan lupa subscribe, like and comment. See you guys next video. Hi guys, bye. Don't lupa subscribe.